bawah tayar kalau dia jumpa Hamzah, the wave come out. So macam mana nak tahu the wave come out? Because dia jumpa Hamzah. Dia kalau tak jumpa Hamzah, tak ada wave. Dia jadi masri dia, betul tak? Ha, bila jumpa Hamzah kan? Sekarang kita nak berbual pasal mad muttasil sama munfasil. Mad muttasil ni juga dikenali sebagai mad wajib muttasil. Dia mad panjang, wajib. Dia ni muttasil. Dan dia ni pula, lagi satu dia mad jaiz. Yang nak cakap mad jaiz ni dia mad jaiz. Majai dan dia ni bukan mood, jadi mun fasil. Betul tak? Okey, sekarang apa beza muttasil sama mun fasil? Kalau saya kata muttasil ni mak wajib muttasil, maknanya dia satu kalimah. Kalau saya kata kalimah makan, dia makan, dia tak boleh makan, tak boleh bercakap. Tapi kalau dua kalimah mun fasil, makan nasi. Itu dua kalimah lah. Makan nasi. Sekarang kita tengok dia punya contoh dia. Kalau nak tahu yang dia ni satu atau dua kalimah, kita kena buka yang page 65 ni ada. Saya buka page 65 kat buku. Okey, first kita jangan tengok dia punya tu dulu. Kita kena tahu dia punya harakat dulu. Kalau mad wajib muttasil, sambung baca, boleh baca 4, 5 dan 6 harakat. Kita ambil senang, kita standardizekan dua-dua sama. Ni kita ambil 5 harakat. Sambung eh. Kalau berhenti, dia nak stop dekat sini, berhenti, kita ambil 6 harakat. 6 harakat dan 5 harakat. Pasal apa? Pasal dia satu kalimah. Kalau yang dua kalimah ni mad jaiz munfasil, kita sambung, dia boleh baca 4 atau 5. Kita ambil sama juga 5 harakat supaya dia sama dengan dia ni. 5 harakat. Tapi kalau berhenti, dia tak boleh 6. Dia ni kena 2 harakat. Macam mat asli. 2 harakat ni. Kenapa dia 2 harakat? Nanti saya tunjukkan kenapa dia 2 harakat. Okey. Ini pun definition dia sebenarnya kat sini ada. Okay, sekarang kita tengok contoh. Nak tahu satu atau dua kalimah, kita kena faham bahasa Arab. Betul? Kalau kita tak boleh faham bahasa Arab, kita kena tengok tanda-tanda dia. Dalam Quran, dia akan tulis, kalau satu kalimah yang muttasil ni, Hamzah by his own. Dia relax orang ni Hamzah ni. Tapi kalau munfasil, Hamzah ni mesti nak kena support dengan alif. Sama ada dia bawa alif, kadang-kadang Hamzah atas alif, kadang sebelah dia ada alif. Maknanya alif akan support dia kat mana dia pergi. Dia can be supported by alif, waw atau ya. Okey, itu beza eh. Dua kalimah. Sekarang kalau saya nak baca ni, Yasha, saya kena masukkan Hamzah dia. Sha, hujung dia kan. 6 harakat kalau berhenti. Pasal dia satu kalimah. Berhenti tak boleh 2 harakat. Mesti nak 1 kalimah, mesti nak kena baca 6 harakat. Pasal apa? Kat situ ada huruf alif. Huruf mat kan alif bertemu Hamzah. Sebab itu wave dia keluar. Yang ini pun sama. Ada huruf waw, mat bertemu Hamzah. Sebab itu wave dia keluar. Yang ini ya bertemu Hamzah. Sebab itu wave dia keluar. Kalau dia berhenti 6 harakat, dia sambung jadi 5 harakat. Tanda dia Hamzah. TV tak boleh nampak. By his own. TV tak keluar. Kalau yang dua kalimah pula berbeza. Dua kalimah ni Hamzah supported by alif. Maknanya yang sini ni satu kalimah, yang dia ni dua. Halakna satu kalimah, inna satu kalimah. Macam saya bilang tadi, makan nasi. Dua kalimah. Jadikan satu macam makan nasi. Tapi dia makan lain kalimah, nasi lain. Jadi yang ini, khalaqna. Satu kalimah lagi, inna. Sama juga yang bawah apa? Waw jumpa Hamzah. Wa anabu. Anabu tu satu kalimah. Yang ilallah ni satu kalimah.
Ya Bani. Satu kalimat Adam. Adam nama Nabi Adam lah eh. Wahai anak-anak. Ya Bani anak-anak. Adam. Nabi Adam. Ya wahai anak-anak Adam. Maknanya wahai anak-anak Adam. Dua kalimat anak-anak Adam. Dia penulisan kat dia Hamzah supported by Ali. Jadi kat situ kita dah nampak mak satu-satu kalimah, mak satu-dua kalimah. Okey, bab harakat tadi, kalau Yasha ni saya nak berhentikan dia, kena baca berapa harakat tadi? 6. Betul tak? Sebab apa? Dia ada wave. Satu. Pasal apa ada wave? Pasal Alif jumpa Hamzah. Dia satu kalimah. So saya kena masukkan dia. Kalau saya tak masukkan dia, dia tertinggal Hamzah. Sama juga saya nak ejek sawah padi. S-A-W-A-H. Kalau saya tak masukkan H, saya tertinggalkan H. Sama macam saya tertinggal Hamzah. Maknanya saya tak baca ni. Sawah saya baca. Ini nama ular sawah. Ini bukan sawah padi. Pasal tertinggal H. So kita kena masukkan H. Sebab H ni sebahagian daripada kalimah sawah. Baru dia jadi sawah padi. Sama juga ini Hamzah ni. Kan yang Hamzah Doma ni. Dia sebahagian daripada perkataan Yasha. Yang kita tak boleh tinggalkan dia. Masukkan dia. Dia satu. Lain makna lah Ustaz. Lain makna. Sawah padi sama ular sawah punya nama kan. Tadi kalau tertinggal je jadi ular sawah punya nama ni. Tapi kalau tak tinggalkan dia. Sawah padi. Ha, ini cerita pasal sawah padi. Sebab tu Hamzah tak boleh tinggal. Dia sebahagian daripada kalimah. Sebahagian daripada kalimah Yasha. Sebab itu kalau berhenti kena masukkan dia jadi nama rakan. Kalau yang dua kalimah, kenapa dia jadi dua harakat kalau berhenti? Okey, sekarang kita tengok. Mad jaiz munfasil. Amman khalaqna. Satu kalimah eh. Khalaqna inna satu kalimah. Okey, kita ambil yang hujung saja. Khalaqna. Ambil huruf kho. Kho ni. Khalaq. Huruf kho. Khalaqna. Okey. Okey, khalaq. Okey. Dia khalaqna mak asli je. Tapi oleh kerana mat ni bertemu dengan Hamzah. Kalau tak ada, dia jadi mak asli. Khalaqna. So, just because of this Hamzah, dia jumpa, dia keluar wave. Dan kita punya topik pasal mat jumpa Hamzah. So dia keluar wave because of dia jumpa Hamzah. Si Hamzah ni inna dia lain kalimah. Inna. Jadi maknanya halakna satu cerita, satu kalimah, ini satu kalimah. Inna sebelah dia satu kalimah eh. Okey. Kenapa bila sambung kena baca 4 atau 5 rakat? Sebab bila sambung mat jumpa Hamzah. Betul tak? Empat tak? Tapi kenapa bila berhenti jadi dua harakat aja? Kalau berhenti. Kerana bila dia dekat sini, dia dah berhenti kat sini, dia tak jumpa Hamzah. So tak jumpa Hamzah, tak payah ada wave. Forget about that wave. So bila dah berhenti sini, tak jumpa Hamzah, tak ada wave, jadi masih. Sebab tu kena baca amman khalaqna. Dua harakat aja kalau berhenti. Berhenti sahaja, tak jumpa Hamzah. Ya? Kalau dia jalan ke depan sikit, dia nak sambung, dia jalan ke depan sikit, dia jumpa Hamzah. Baru dia jumpa, baru wave ni keluar. Baru dia jadi 4 atau 5 harakat. Yang si Moon Pasir ni. Mat jahit. Boleh. Nak berhenti boleh, 2 harakat. Pasal apa berhenti boleh 2 harakat, dia dah tak ada wave. Kenapa tak ada wave, dia tak jumpa Hamzah. Betul tak? Mami kat depan. Saya nak kena jumpa mami bahawa saya kena panjangkan bacaan saya. Saya tak jumpa dia pun. Nak apa pun panjangkan bacaan. Nak? Saya berhenti je lah. Ha, kalau saya pergi ke depan nak sambung jumpa dia, baru saya kena panjangkan. Itu wave pun keluar. Ha, itu beza dia yang satu atau dua kalimah. Kalau yang Yasha tu tak boleh. Satu kalimah tak boleh. Satu kalimah you have to invoke that.
Berhenti pun kena masukkan dia, sambung pun kena masukkan dia juga. Si Yasyak tu tadi. Tak, itu got no choice. Yang ini kita no choice. Kita mesti nak involve dengan dia juga, Yasyak ni. Pasal apa kita kena nak involve dengan dia? Dia is part of that kalimah actually. Tak, dia keluar this wave because of dia punya kalimah itself was this Hamzah was there. Tak. So berhenti pun jumpa dia, tak berhenti pun jumpa dia. Tapi yang dia ni berhenti tak jumpa. Dia cuma sambung aja dia jumpa. Baru dia keluar wave kalau sambung. Yang ini berhenti tak berhenti kena keluar wave. Pasal Hamzah is part of the kalimah. Itu yang dia panggil satu kalimah, dua kalimah. Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak?